Assalamualaikum. Nak makan apa sarap eh? Wah, pagi-pagi dah sarap-sarap apa tu? Nasi lemak pulau. Nasi lemak pulau. Pulau Dayang. Dayang yang masak eh? Dayang-dayang yang masak ya. Ni kawan kita ni buat apa ni? Aduh, tadi-tadi Pak Pramu tak siap-siap ni eh. Semalam kong awal eh. Tidak awal, penat. Kita tengok kulan sana pula. Apa dia buang buka? Assalamualaikum, selamat pagi. Buat apa? Tengah sarap eh? Alhamdulillah. Final. Jemput. Final lah. Oh, pakai kelapa laut. Kelapa pulaunya. Mana apa? 8 kilo. No, 8 kilo. Okey. Yang minta 9 lah saya. Alhamdulillah. InsyaAllah. 9. Kerapu manis. Pelan. Merah. Ha, berapa? Pelan. Merah tu. Betul. Boleh. Tek, pelan-pelan. Ayangnya. Bapak sangat drag. Boleh tu. Dia boleh. Naik boleh. Ha, boleh. Sirap.
Nampak kau minta. Kau baik kau minta tapak kasut je terus. Lihat minta. Jauh lagi ni. Tok dalam tu. Ha? Tak tu, kau dia, kau dia. Kau dia Rabena. Ini kan tuan rumah. Tu tuan rumah. Ini tambah. Tambah. Mana? Mana? Tambah eh? Ganas dia makan. Enggak. Enggak juga nampak. Tambah tu. Tambah kan. Tuh cantik ya. Aku dululah. Reku. Hut. Oh. Kaki. Ui, kaki. Eh, elok sikit, tengah sikit tu. Eh, angkat cepat, angkat. Sikit lagi. Tinggal sikit lagi tu. Ha, oh, nanti baik nampak. Tambak ah kau eh. Ha? Oh, nampak. Tambak. Jangan kebau aku tarik eh. Okey. Angkat. Tarik gambar dah ada kan? Tak payah. Tebuk lagi minta gambar. Kali dia bat. Halah, mak mantap. Dah rumah nampak? Haa tu. Dah rumah nampak? Rumah macam tu makan dia. Nak cabut dia tu. Hujung dia. Tok. Ni, tolong gancu. Mana gancu dia? Hujung. Tak tu. Tengok merah menyala tengok. Angkat sikit. Ha, merah menyala eh. Okey, mantap. Dah. Tak kena. Meliang leuk ikan timun. Oh, dia punya kerja. Tangkut siapa ni?
Takut. Baik, baru. Ha? Baru, dapat lesen. Oh, dah dapat lesen. Apa? Tak. Apa? Oh. Ha, ni betul bara. Ni betul bara. Sama je. Sapu ni. Merah. Boleh, tak ada hal. Tangkut. Tarik. Tarik. Cepat. Oh, mega betul. Mega. Betul. Bukan mega lah. Limon. Limon besar. Ya ke? Eh, tanda. Mega tanda. Baik. Tanda apa? Dua ekor. Dua ekor. Alamak. Aku terlepas. Cakup. Tadi lepas tadi. Lepas. Tuan terbelit tadi. Terbelit dia. Aku ikut tak mudah. Aku dah makan ni gugur ni. Tapi tak kengecik nampak. Dah kecil. Dia tak lihat dia sama habis. Nampak. Gelambat dia lihat dia. Kerja. Patutlah kena perut. Patutlah tarik macam kerbau. Macam kerbau kau tarik. Kerbau.
motor tu boleh. Ah, turun. Tarik. Wah, macam tu. Ah. Jangan, kau jangan kayu je. Kau kayu nanti dia tercabut. Oh, double strike. Oh, double strike ah. Ha? Double strike. Ah. Jangan ni jangan lentur sampah. Jangan parah macam tu je. Ha. Tarik. Ah, macam tu. Jangan kelojoh. Ikan tu dah kena dah. Lepas. Eh? Jap. Ada lah, ada. Topik. Ikan apa ni? Timun. Ah, ya, betul. Apa itu? Bol. Ah, ini bukit kebol. Macam tu, kena daripada insang tu. Daripada insang tu. Nanti tak nampak tu. Boleh. Sekejap sangkut. Sekejap. Eh, tahan. Jangan tu. Dia lupa mah. Lepas.
Cepat cepat. Ada. Siapa? Ha? Oh. Ni hari kahwin dah, Azam. Kahwin dua. Sokong. Oh, kahwin. Hai. Hai. Fonet then. Atuk tengok tu. Mantap tu. Assalamualaikum dan selamat pagi. Inilah hasil kami memancing di Pulau Aur. Tim Ngail. Tim geng Ngail eh. Geng Ngail. Ah, geng Ngail. Allah mat, minta maaf lah saya lupa. Ini dia player-player kita, pemancing-pemancing kita. Semua handsome Melaka. Taufik, Din juga. Ah, tak kenal siapa nama. Faizal, Bear. Lapai adalah champion. Tengok muka dah senyum. Fighting. King of the hypocrisy. Okay, kami naik boat Tuna Biru Dayang. Tengok. Kita ni Aisyah, mantap. Atu. Tengok Terlalu lah tengok. Bawah. 3, 6, 7, 8. 7, 8. 6, 7, 8. 7, 8. 7, 8. 7, 8. 7, 8. 7, 8. 7, 8. 7, 8. 7, 8. 7, 8. 7, 8. 7, 8. 7, 8. 7, 8. 7, 8. 7, 8. 7, 8. 7, 8. 7, 8. 7, 8. 7, 8. 7, 8. 7, 8. 7, 8. 7, 8. 7, 8. 7, 8. 7, 8. 7, 8. 7, 8. 7, 8. 7, 8. 7, 8. 7, 8. 7, 8. 7, 8. 7, 8. 7, 8. 7, 8. 7, 8. 7, 8. 7, 8. 7, 8. 7, 8. 7, 8. 7, 8. 7, 8. 7, 8. 7, 8. 7, 8. 7, 8. 7, 8. 7, 8. 7, 8. 7, 8. 7, 8. 7, 8. 7, 8. 7, 8